Assalamualaikum. Hari ini kita akan buat unboxing OLED i3T brush. Okay. Saya dapat daripada flash sale hari tu, flash sale gitu. Combo dengan M2A Warrior lah. Flashlight ni menggunakan AAA battery dan lumen dia 180 lumen kalau tak silap. Kita tengok manual dia. Manual penggunaan dia 180 lumen lah. 180 lumen. Low dia 5 lumen, high dia 180 lumen. Dia datang dengan packing vacuum seal, mungkin untuk mengelakkan oxidize lah. Oxidize brush dia senang oxidize lah. Oxidizer untuk mengelakkan oxidize brush dia, bila dia oxidize dia akan macam ada bertukar color sikit. Kita buang seal dulu. Buang seal alkaline eh. Alkaline battery. High 180 lumen. Agak terang lah. Low 5 lumen. Untuk low 5 lumen dia boleh tahan 16 jam lah. Kalau untuk low. Kalau 180 lumen boleh tahan 21 minit. Kalau pakai high 21 minit. Kalau pakai low boleh tahan 16 jam lah. Tapi untuk kita cari barang dalam gelap kan, pakai low dah cukup lah. Sangat compact. Sesuai untuk everyday carry lah. Oh, air sangat terang. 180 lumen. Overall nice product. Thank you.